Kau apa kelantang dia? Ampun mak. Ya tu melintang. Tapi sumpah nak lebar apa? Mak tu tuan tu. Budi rumi nak kan pas bangun apa tu rumi tu nak kita ini mesti. Ya tidak lagi sumpah nak lebar apa? Rumi ya. Budi rumi sana kurai. Ya mari tuan songko tu. Dudukan. Video banget. Masa video biasa deh. Video biasa ini. Lebih ni rumahnya. Wah, mana di sana? Tama nak.